is a kind of politician in this country. Tanda apa? Kita kena teguh kepada parti. Kita tidak boleh tinggal parti. Kita kena setia kepada parti. Parti yang memberi kita kedudukan, kehidupan, darah daging. Orang tu yang duduk luar. So these are the kind of leaders yang tidak ada kredit. Akhirnya masyarakat berpecah belah. So bila cakap orang Melayu pun pecah, orang Melayu pun pecah belah, politik orang Melayu dah hancur, orang Melayu pecah belah. Siapa yang mau pecah belah orang Melayu? Dato' Ibrahim Ali menyifatkan keputusan Ahli Parlimen Jeli Dato' Sri Mustafa Muhammad menyertai Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu tidak akan mengubah senario politik di Kelantan. Presiden Penaja Parti Bumi Putra Perkasa Malaysia Putra itu berkata, beliau juga menjangkakan bahawa Mustafa adalah individu terakhir yang keluar UMNO selepas parti itu kalah dalam pilihan raya umum ke-14 PRU-14. Beliau ditemui pada sidang media selepas hadir ke Jabatan Pendaftar Pertubuhan ROS pada Isnin. Sementara itu, Ibrahim memaklumkan pihaknya yakin ROS akan meluluskan pendaftaran putra selewa-lewanya hujung November ini. Katanya beberapa perkara termasuk soal perlembagaan putra sedang diperhalusi kedua-duanya bagi memastikan pendaftaran parti itu berjalan lancar. Datuk Mustafa. Dan ada pula Mak Sabu buat pernyataan penyertaan Datuk Mustafa dalam Pakatan Harapan membawa gelombang Pakatan Harapan di Kelantan. Gelombang apa? Berapa lama dia jadi kerusi perhubungan harapan? Berapa kali pindah raya? Bukan saja tak pernah bertambah kursi pun tidak. So I don't think he give any impact.